Baik, hari ini kita bertemu lagi dan di hadapan saya ini adalah antara produk kami, iaitu produk jubah baju sekolah bagi calika atau prasekolah dan juga sekolah rendah. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Encik Syah, pengurus pemasaran bagi Fakultas Kesihatan Mahat, pembekal jubah publication dan baju sekolah. Okey, bagi tadika-tadika ataupun sekolah rendah yang inginkan jubah publication yang simple atau ringkas, kita tengok di hadapan ni ada jubah generasi yang simple. Yang ini terbuat daripada yellow line ataupun pilihan kain polisoft tanpa pleat dan ikat. Baik, bagi pengusaha-pengusaha tadika ataupun pentadbir sekolah yang inginkan pakaian jubah beresi yang memiliki songket, kami bawakan jubah beresi yang ada kemasan songket di bahagian lengan dan juga di bahagian hadapan dengan pleat di hadapan dan di belakang. Dan bagi yang meminati jubah publication yang agak outstanding, mungkin dengan warna yang kontras, jadi kami ada bawakan produk kami, iaitu menggunakan kemasan sintin dan tetap mengekalkan pleat di hadapan, di belakang dan tambahan di bahagian lengan. Pleat di bahagian lengan ni selalunya menjadi pilihan bagi selalunya kita tengok pelajar pajar di APT ataupun BTS, mereka memiliki jubah mereka memiliki pleat di bahagian lengan. Selanjutnya, okay, ini adalah pilihan logo fashion yang hampir sama dengan yang tadi, cuma pilihan warna, kita ada dua pilihan warna. Lihat ada kemasan safety dan juga ribbon. Ini antara-antara je contoh yang warna maroon, biru muda. Tadi tengok royal blue, kita tengok warna blue black dan juga warna merah. Baik, bagi pengusaha tadika ataupun tadbir sekolah, sekolah rendah ataupun sekolah prasekolah yang berminat ataupun inginkan mendapatkan perkhidmatan kami untuk mengekalkan jubah beresi bagi sekolah sekolah anda, bolehlah hubungi kami bagi barang pertanyaan lanjut tentang desain, harga dan boleh hubungi kami di 0183788888 lebih mudah bagi kami di page kami, Facebook kami Jubah Kompo ataupun di www.jubahkompo.com. Sekian, terima kasih dan assalamualaikum. Jumpa lagi.